selaku pembentang kita pada hari ini yang akan membincangkan tentang Ihsanic leadership ataupun konsep kepimpinan ihsan sebagai satu kesinambungan daripada pembentangan saya pada hari Jumaat yang lalu. Jadi sebelum kita meneruskan topik kita, saya mengajak untuk sama-sama kita membuka majlis kita ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Baik, untuk konsep pembentangan kita pada hari ini 45 minit, insya-Allah 45 minit ataupun lebih sikit daripada itu akan digunakan oleh Cik Nazrin untuk membentangkan tajuk beliau berkaitan dengan Exploring Ihsanic Ethics, dan baki daripada waktu tersebut kurang lebih dalam 15 minit kita akan buka kepada Q&A. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan mempunyai sebarang soalan, boleh ajukan di ruangan chat yang disediakan, kita akan baca selepas tu. Untuk tidak memanjangkan masa, saya mempersilakan Cik Nazrin untuk membentangkan tajuk beliau, Exploring Ihsanic Ethics. Silakan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat semua, tuan-tuan, puan-puan, dari mana anda berada, di mana anda berada sekarang ni. Terima kasih saya ucapkan pertama sekali pada Ustaz Fakhrul Rizwan yang sangat-sangat saya kasihi. Saya tidak dapat datang pada tajuk yang kelepas pada hari pertama bulan Ramadan, tetapi saya sempat tengoklah the recording dan saya sangat-sangat kerdil rasanya sebab terpaksa ikut di belakang Ustaz menjadi tajuk kedua. Maka segala apa yang saya bercakapkan hari ini, saya minta Ustaz perbetulkan apabila ada silapnya. Sebab macam mana sekalipun apabila ada orang yang lebih tahu, kita mesti bertanya pada orang yang lebih tahu. Tajuk hari ini adalah Exploring Ihsanic Ethics. Kita bukan bercerita very specifically pasal etika-etika yang datang daripada Barat, tetapi kita nak cari segala kesinambungan daripada apa yang diceritakan daripada Ustaz minggu lepas. Hari ini kita cerita tentang ihsan. Dan apakah itu ihsan yang dapat kita lahirkan daripada ihsan itu, etika-etika yang kita nak bawa ke dalam kehidupan seharian, ke dalam kita punya kerja-kerja seharian sebagai seorang profesional. Jadi macam mana sekalipun kita hendak dapatkan satu pancanglah satu muara. Jadi sebenarnya saya sangat-sangat suka tajuk ini. I'm very very happy sebab kenapa kita membincangkan satu peribadi. Satu peribadi, seorang peribadi yang sangat-sangat kita kasihi, sangat kita kagumi. Maka saya minta kepada tuan-tuan puan-puan bersama-sama dengan saya, di mana saja anda berada, marilah kita berselawat ke atas kekasih junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabi ummi wa ala alihi wasallam. Sebab kerana apa, hari ini kita akan melihat beberapa contoh-contoh yang boleh kita guna pakai, semoga itu menjadi pahala ke atas kita mengikut sunnah Nabi. Maka saya ada soalan untuk tuan-tuan puan-puan semua. Soalan saya pada hari ini adalah, sekadar mana, setakat mana, sejauh mana kita berkenalan dengan Rasulullah daripada bacaan, daripada guru-guru kita bercerita, daripada kisah-kisah yang kita dengari. Apakah ciri-ciri yang anda sayangi? You see the keyword bukannya kagumi, bukan kagumi, bukan hasrati, bukan apa yang kita nak pada kita, tetapi apa yang kita sayangi pada Rasulullah. Maksudnya jawapan ini mesti datang daripada lubuk hati, daripada kita punya rasa kasih sayang, kecinta kepada Rasulullah SAW. So, apakah ciri-ciri yang anda sayangi, anda kasihi pada Nabi? Sila typekan ke dalam text chat. Carilah text chat itu, sekiranya tuan-tuan dia atas handphone, maka apabila kita type dalam situ akan ada dia keluar. Sekiranya tidak jumpa text chat itu, dan kena on your microphone dan beritahu saya tak jumpa lagi, Amin boleh bantu. Tetapi sekiranya anda sudah tahu di mana, please type into the text chat. Beritahu kepada kami semua apakah ciri-ciri yang anda sayangi pada Rasulullah SAW. Saya akan mute mikrofon dan saya akan mute kamera saya selama 3 minit untuk beri ruang kepada tuan-tuan puan-puan. Silakan. Kesabaran yang tinggi. Terima kasih, kesabaran yang tinggi.
Ilya, puan atau tuan saya tak pasti, kepribadian. Boleh beri sedikit contoh apa maksud kepribadian? Sebab itu besar tu. So bagi something yang spesifik. Apa ciri-ciri yang disayangi, bukan dikagumi ya, disayangi pada kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alright, kita tengok apa jawapan-jawapan yang ada. Lemah lembut dan kasih sayang, setuju. Pengasih kepada sesiapa saja, kesabaran yang tinggi, sabar. Penyabar dan pengasih, lemah lembut, penyayang. Ciri Rasulullah SAW yang saya sayangi ialah akhlaknya. Okey, apa maksud Puan Fadilah? Boleh ceritakan again, tuan atau puan saya tak pasti. Sebab bapa mertua saya namanya Fadilah juga. So, apakah akhlaknya? Apa ciri dalam akhlaknya yang cari? Sabar, banyak sabar. Cekal dalam perjuangan, yes. Sabar, amanah, jujur, pemimpin yang adil, pengorbanan, sentiasa berbuat baik walaupun kepada musuh. Very good point. Amanah, al-amin, cara dia melayan isterinya. Okay, I understand. So, hari ini kita berapa orang ya? Peserta dah berapa? 52. Saya nak 52 jawapan. Ulul azmi, sentiasa menyantuni setiap manusia. Pemimpin yang membawa kita ke jalan kehidupan menuju kepada redha Allah. Betul? Toleransi. Well done. Apa lagi? 50 orang ni. Ada bunyi tu. Siapa punya mikrofon tu? Alright, saya beri masa 30 saat lagi. Mari kita lihat apa lagi jawapan yang ada. Sekiranya tidak ada jawapan dalam 30 saat, kita akan bergerak. Ya. Puan, saya ada cara menasihati orang dengan lemah lembut dan boleh diterima. Allah, cara menjaga hati orang dengan lemah lembut. I agree. Saya sangat-sangat setuju. Terima kasih. Razlan kata adil kepada semua orang. Full responsibility. Puan Azrina. Puan Azrina, do you have a microphone? Saya nak bertanya dengan lebih mendalam. Will you please turn on your microphone and tolong ceritakan kepada kami apa yang dikatakan full responsibility itu? Dia mengambil tanggungjawab yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada dirinya untuk menyebarkan agama Islam especially kepada musuh-musuhnya. Thank you very much. Maka kita dah dapat dengar daripada Ustaz Fakrul tahun minggu lepas, hari Jumaat lepas kan, apabila diceritakan tentang 4 sifat Nabi. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Maka jelas tugasnya, jelas apa yang hendak disampaikannya. Thank you very much. Kepribadian Rasulullah, adab dan kepimpinan. Well done. Saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan puan-puan semua sebab hari ini nampak saya tak perlu ajar apa-apalah, bolehlah kita stop kat sini. Sebab kenapa semua dah faham. Tapi kita nak juga fahamkan dari segi macam mana kita nak apply ke dalam kehidupan seharian kita. Sebab kita tengok contoh daripada jauh. Kadang-kadang kita tak dapat nampak contoh itu berdekatan. Atau kita risau kita tidak dapat copy and paste. So ada banyak cara, dan cara-cara yang saya sampaikan hari ini hanyalah salah satu cara. Dan kemungkinan digunakan sebagai amalan untuk kita hari ini esok. Okay, so saya minta sesiapa yang mikrofon dia on, please switch it off, atau Amin will switch it off for you. Tetapi supaya kita tidak mengganggu sahabat-sahabat yang lain. Okay, ada satu hadis dan saya tak quote hadis ni secara matanya, secara penuhnya, tapi kita ambil iktibar, kita ambil dari isi kandungannya. Apabila Rasulullah pergi bersuluk dan kali pertama berjumpa dengan Sayyidina Jibril alaihissalam, seorang malaikat, satu malaikat daripada Allah yang disampaikan untuk menyampaikan satu risalah. Saya nak tuan-tuan puan-puan bayangkan, I want you to imagine lah. Seumur hidup tuan-tuan puan-puan tak pernah berjumpa dengan satu benda pelik sekalipun. Nothing. Tiba-tiba satu hari, selepas berpuluh-puluh hari, berpuluh-puluh minggu, mencari, meminta, tiba-tiba dapat jawapan yang diminta-minta itu. Dan di dalam gua itu, Jibril datang berjumpa dengan Rasulullah SAW untuk menobatkan, untuk menaikkan pangkat, untuk memberitahu bahawa it is now your job.
This is your life work. You have been chosen. How would you feel? Macam mana rasa kita? Mencari, tiba-tiba dapat dalam satu bentuk yang tak disangka-sangka. You cannot predict and he also did not predict. Nabi tidak dapat, tak tahu macam mana dia akan datang bentuk apa. How would you feel? Maka inilah yang dilaporkan, inilah yang terjadi. Apabila baginda pulang dalam keadaan gelisah, baginda memberitahu kepada isterinya, isteri yang sangat-sangat dikasihi, sangat-sangat disayangi, selimuti daku. Baginda pun diselimuti hingga hilang ketakutannya. Kemudian beliau menceritakan peristiwa terjadi itu pada Khadijah. Saya benar-benar bimbangkan diri saya. I am worried, I don't know what's happening to me. Apa jawab Siti Khadijah? Don't be like this. Janganlah begitu. Be happy. Demi Allah, Allah tidak akan mengkhianatimu selama-lamanya. Demi Allah, sesungguhnya engkau menyambung silaturahim, bercakap benar, memikul beban orang lain, suka mengusahakan sesuatu yang tidak ada, meraihkan tetamu, dan membela kebenaran. Tuan-tuan dan puan, this is an example bagaimana apabila suami tengah stres, isteri meraihkan, menceriakan hati suami dengan memberitahu apa yang baik-baik sahaja padanya. Bukan masa tengah stres lagi disebut benda-benda yang tak penting atau benda-benda yang menyalah-nyalah. Sama juga kepada suami untuk menceriakan hati isteri, bukan dimarah-marahnya lagi, tetapi untuk disebut-sebut apa yang betul, apa yang baik. So tuan-tuan puan-puan, hari ini kita akan selidik apa kata Khadijah, apa kata Siti Khadijah yang diulang tayang kepada Sayyidatuna Aisyah apabila ditanya. Rasulullah sendiri menyampaikan kisah ini. Bukan Khadijah yang menyampaikan. Rasulullah sendiri yang menyampaikan kisah ini kepada Sayyidatuna Aisyah dan Sayyidatuna Aisyah yang meriwayatkan. Maka kita dapat dua level ya. Satu, bukan sekadar Siti Khadijah yang menyebut, tetapi Nabi menyebut kembali. That means he remembers exactly what was said. He remembers it, he appreciates it, he loves it. Maka he likes that other people listen to this as well. Maka dia menyampaikan sampai kepada kita. Jom kita lihat satu persatu. Ciri yang pertama iaitu menyambung silaturahim. Saya nak tuan-tuan puan-puan, please explain to me apa maksud menyambung silaturahim. Sila cerita dalam teks chat. Satu ayat pun cukup, satu dua perkataan pun cukup. Tetapi apakah makna dia kepada anda? What does menyambung silaturahim mean dekat sini? Thank you. Orang yang kata connection. Lagi? Apa lagi? Kasih sayang. Yes. Silaturahim ni dia bukannya professional relationship ya. Dia bukannya relationship dengan vendor, dengan service provider. Dia adalah kasih sayang. Ada human emotions. Berkasih sayang. Thank you. Lagi. 50 orang ni. Mija kata merapatkan hubungan sesama manusia. Build rapport. Yes. Rapport ni maksudnya perkataan bahasa Perancis. Maksudnya adalah satu hubungan yang sangat-sangat rapat sampai kita kenal isi hati budi. Apa isi budi hati? Kita kenal orang yang di hadapan kita itu. Berbuat baik dengan sesiapa saja. Ingat mengangkati satu sama lain. Persahabatan. Saling doa mendoakan. Well done. Sentiasa berhubung. Interaksi. Mengambil berat. Yes. Okay. Mengambil berat ada bahagian yang lain, tetapi dia bercampur dengan silaturahim juga. Kecintaan. I like that word. Jom kita lihat dari segi kita sebagai pemimpin, kita sebagai pekerja, kita sebagai employee, kita sebagai profesional. Macam mana kita nak translatekan begitu? So kita tengok kepada objektif kepimpinan menyambung silaturahim. Menyambung silaturahim ini dia sangat-sangat luas. Tapi hari ini kita cerita tentang leadership. Apakah objektif kepimpinan menyambung silaturahim? Number one adalah membina hubungan antara diri kita sebagai leader dengan orang lain. Kategori ini dinamakan interpersonal. Maksudnya kita dengan orang lain, kita boleh pujuk dia, kita boleh puji dia, kita boleh bercakap dengan dia, dia rasa selesa dengan kita. Satu lagi adalah antara orang lain dengan orang lain. Ini skill berbeza. Kalau antara kita dengan orang lain, okey boleh. Tetapi antara orang lain dengan orang lain,
Ini namanya skill extra personal. Extra personal adalah skill yang semua pemimpin perlu ada. Semua trainer perlu ada. Semua cikgu perlu ada. Semua coach perlu ada. Semua supervisor perlu ada. Sebab kenapa? Dia bukan hanya membina perhubungan antara dia dengan orang itu, tetapi dia boleh ambil dua orang yang berbeza, dia boleh hubungkan, rapat-rapatkan orang, dan selepas itu dia tidak diperlukan lagi. So sekiranya ada sahabat-sahabat yang anda kenal, yang ada skill ini, cepat-cepatlah pergi belajar. Sebab ia adalah skill yang sangat-sangat susah dilakukan. Biasa orang boleh buat interpersonal saja, tetapi tidak boleh buat interpersonal. So apakah kemahiran yang perlu untuk menyambung silaturahim? Kita ambil daripada kajian barat, kita ambil daripada kajian timur, kita ambil daripada kajian mana-mana sekalipun lah. Iaitu kemahiran yang perlu, yang pertama adalah building rapport. Terima kasih puan yang berkata building rapport tadi. Sangat-sangat penting. Sebab sekiranya kita tidak boleh membina rapport, closeness, kemesraan, maka orang tak mau dengar kata kita. Think about it. Ya? Kita sebagai pemimpin, kalau kita asyik marah-marah staff, kita suruh-suruh paksa-paksa dia buat kerja, dia tak ada hati pun dengan kita. Dia tidak rasa selamat selesa pun dengan kita. Maka dia buat dalam keadaan terpaksa. Apabila kita tidak ada, dia tidak buat. Tetapi apabila kita build rapport, kita sambung silaturahim, dia ada satu emotional connection yang mana mendorong manusia itu, walaupun dia tak ada, tak apa, bos tak ada, benda ni penting ni, aku buatlah. Sebab kalau tidak nanti susah bos. Bukan bos marah, tetapi nanti susah bos. So I will do this because I have a good relationship with you, even though you're not here. Yang kedua, skill kedua adalah introducing ideas. Maka kita boleh berkomunikasi dengan cara yang sangat-sangat simple, sangat-sangat mudah orang faham. Now, kalau kita banding, dan kita bukan membanding-bandingkan bagus tak bagus, walaupun kita tahu agama kita adalah agama kita. Right? Antara agama-agama yang ada di dunia, dalam agama, antara falsafah-falsafah di dunia ini, banyak falsafah-falsafah atau agama-agama yang sangat kompleks. Very difficult to understand. Sangat susah untuk dipaham. Sampai orang yang very highly intelligent, intellectual saja boleh faham agama dia. Tengok pada Zen Buddhism. Kita buka buku Buddhism. Tengok, payah faham konsep ni. Satu, kalau kata tak logical, kita kata, oh dia mesti extra logic, kita kena belajar untuk memahami. Maka ada extra effort dekat situ. Tetapi Rasulullah SAW tidak pernah menggunakan bahasa kompleks. Never use language that people did not understand. Orang marahin orang daripada paling miskin sampai paling kaya. Orang yang paling cerdik sampai orang yang paling tak terpelajar. Faham message yang nak disampaikan. Sampaikan kadang-kadang for penegasan untuk pastikan orang tahu benda ni penting. Nabi akan repeat 3 kali. Kadang-kadang kita menyampaikan kepada orang sekali sambil lalu dekat fridge kan. Abang, nanti beli santan Abang, santan dah habis. Itu inform. Introduce saja, bang, santan dah habis. Dengan mengharapkan orang tu faham. The ability to communicate ideas dengan jelas sampai orang itu faham. Bukan sekadar kita tanya, faham? Faham. Maka bila kita pergi, staff tak boleh buat kerja. Tetapi bila dia faham, kita kata, okey, sekiranya anda faham, ceritakan kembali. Cerita kembali kepada saya. Show me that you understand. Maka bila staff tak boleh cerita, nampaklah kita, dia cakap faham sebab dia takut. Dia takut cakap tak faham. Maka di situ pernah kita buat kezaliman pada staff itu. I suspect and I'm very sure sebab saya dah jumpa banyak kali dah. Saya tanya pada staff ni, kenapa you tak ikut cakap bos? Saya ikut. Tapi kenapa you tak buat? Saya tak buat sebab saya saya tak tahu, tak kerti nak buat. Kenapa tak cakap bos you tak kerti? Takutlah. Jadi maksudnya dia tidak ada satu bukan persahabatan, dia tidak ada satu relationship dengan bos. Dia tidak ada relationship dengan staff. Dia tidak ada relationship dengan orang-orang di sekelilingnya. Habis macam mana nak buat kerja kalau communication pun breakdown? Yang ketiga adalah getting buy-in. Persuasion, influence. Cara Nabi mengubah orang. Cara Rasulullah SAW mempengaruhi orang supaya berubah perangai dia, bukan on the spot tukar marah. Sebab kenapa? Siapa di atas muka bumi ini dimarah maka berubah perangai dia long term? Sebutlah satu. Anak, suami, isteri, mak, bapa. Macam mana nak tegur mak, tegur bapa? Scolding, memarah-marah, memarahi orang. Boleh ke mengubah perangai orang? Maka kemahiran persuasion, kemahiran influencing itu perlu ada pada leader sebab manusia berubah dengan perlahan-lahan. Tak ada manusia boleh berubah
360 degrees, 180 degrees. Hari ini lain, besok lain. Dia ada dia punya formatting dia dan ada juga cara dia untuk menyampaikan. So, bila kita kata menyambung silaturahim, bukan sekadar menyambung saja, tetapi berkomunikasi dengan orang itu sampai orang itu rasa mesra, sampai orang itu faham dan sampai orang itu percaya. Dia percaya apa yang kita cakap. Very important. Kalau dia tak percaya, maka the last one ini tak boleh buat langsung. Providing direction, memberi arahan. Banyak bos beri arahan atas dasar menakut-nakutkan staff. Kau tak buat, nanti aku potong gaji. Kau tak buat, nanti aku buang kerja. So apabila menakut-nakutkan staff, staff itu hanya akan takut apabila bos ada kuasa ke atas dia. Dia menjadi pemimpin sebab terlantik ke atas dia. Tetapi Nabi menjadi pemimpin sebab anybody to follow him. So what kind of a leader are you? If you have to threaten, kalau terpaksa mengugut-ugut staff kita, what kind of a leader are we going to be kalau macam tu? So itu yang pertama, menyambung silaturahim. Sekiranya ada soalan, sila bertanya di dalam text chat sekarang. Sekiranya tidak ada soalan, sila type in N untuk Nazrin. Kenapa N? No lah kan. Kenapa? Kalau kita buat macam ni, ada apa-apa soalan, ramailah akan pingsan depan laptop menunggu. So let's not waste time. If you have no questions, type in an N. If you have questions, anytime masuk dalam text chat. Okay. Banyak N. Okay, banyak N ni tuan-tuan puan-puan ada dua sebab saja ya. Sebab yang pertama sangat faham. Sebab yang kedua adalah tak berapa faham, jadi tak tahu nak tanya apa. Don't worry, I am very open. Sekiranya ada soalan, anytime boleh tanya. Soalan yang saya tak boleh jawab, Ustaz ada standby. Okay, ciri yang kedua adalah bercakap benar. One more time, in the text chat, what is your definition of bercakap benar? I will ask for your definition. What is telling the truth? Okay, orang kata fact. Yana please, being transparent. Thank you. I will take that kejap lagi. I will use that kejap lagi. Rosfarin sama ada soalan. Bagaimana nak bina hubungan mesra tu tuan? Alright. Dia ada kaitan dengan a few more ciri-ciri yang akan datang nanti. Tuan Ros nanti ingatkan saya, okay, bila kita sampai itu. Dia akan sampai pada meraihkan tetamu. So, number 1 dengan number 5 nanti ada berkait. Aliza kata sincere. Farashidah kata jujur. Terima kasih. Yana kata being transparent. Thank you for that. Azizi. Tuan Azizi kata ikhlas dan amanah. Well done. Lagi 50 orang kot di sini. Mana hilang semua? Kita duduk di majlis ilmu, kita ada ustaz bersama-sama dengan kita, maka untuk kita belajar, kita untuk faham, maka kita mesti berinteraksi lah. Berinteraksi dengan ilmu itu bukan berinteraksi dengan saya. So when I ask a question, give me the answer from you. What do you think? What does bercakap benar mean to you? Okay, saya akan tunggu 10 saat saja lagi. Sekiranya tak ada jawapan, saya akan go ahead ya. Okay. Nazrina kata amanah. Thank you. 5, 4, 3. Cerita yang betul. Betul. Bukan cerita yang salah, cerita yang betul. Maka hari ini dengan WhatsApp-nya macam-macam, kita forward. Adakah itu menunjukkan kita bercerita yang benar, kita bercakap benar? Okay. Itu soalan untuk saya dan untuk tuan-tuan sekali lah. Alright. So we take daripada ciri Nabi itu yang diceritakan dari saya katakan saja, bagaimana kita nak apply dalam leadership. Yang pertama, again, apakah objektif kepimpinan bercakap benar? Yang pertama, yang utama, berkait rapat dengan yang pertama tadi, iaitu bila bersilaturahim, kita mesti boleh build rapport. How do you build rapport? By making sure people believe you. How do you make sure people believe you? By getting trust. How do you get trust? By always telling the truth. Saya tak boleh nak kata kagum sebab tak ada satu perkataan yang lagi besar dari kagum. Saya hairan dan saya sangat-sangat sayang. Macam mana boleh jumpa tak di atas muka bumi ini? Hari ini, seorang yang digelar, di dalam taman perumahan kita je lah, orang yang digelar Al-Amin. Somebody who is well known to be 100% you can trust, don't worry. Walaupun aku tak suka ke dia, walaupun dia bawa agama yang pelik-pelik apa semua, tetapi saya percaya pada dia.
Sangat-sangat susah nak jumpa. Kalau jumpa pun, saya nak jumpa. Tetapi ini satu sifat yang, itu satu ciri-ciri yang kita wajib ada untuk diri kita as a leader. Kenapa? Sebab bila kita tidak bercakap benar, kita create satu environment of distrust. When the followers distrust the leader, dia tak boleh percaya pada leader, dia kata, ni aku yang kena buang kerja ni. Ni bos dah target aku dah ni. Melainkan kalau bos very open dan kata, okay, 6 bulan akan datang ni akan agak sukar. Okay, I have to be honest with you, akan ada orang kita kena reduce. Tetapi macam mana sekalipun, I will do my best to keep you, atau I will retrain you, so mana-mana you pergi kerja nanti, you are ready for that. Maka bercakap benar ini, dia ada kemahiran-kemahiran yang perlu. Yang pertama adalah banyak diam. Banyak diam maksudnya banyakkan mendengar. Dan pendengar ni, dia ada 2 jenis tau. Ada mendengar cara suami mendengar kata isteri. Abang nanti petang ni mana. Suami pun tengah tengok TV. Itu mendengar, very selective listening. Ada kaedah mendengar yang kedua adalah mendengar dengan mendalam, mendengar untuk menghargai. Mendengar dengan prihatin. Look at the word, prihatin. Mendengar dengan perhatian. Perhatian datang daripada perkataan hati. So ambillah makna-makna dekat situ. We pay attention, we show that we are interested. Salah seorang guru saya, Syekh Afifuddin Al-Jalani, pernah bercerita kepada saya, dan dia berceritakan in English because dia orang Iraq. So he can only speak in English to me. Dia kata, there were times when you come to see the Prophet and ada orang datang berjumpa, bercerita dengan bersemangat, macam sangat-sangat bersemangat bercerita. And Nabi duduk, mendengar dengan penuh minat, bukan muka bosan. Dia tidak buat muka bosan langsung. Dengan penuh minat, sampai orang itu rasa berselesa untuk cerita lagi. Selagi orang itu tak habis cerita, Nabi tak berpaling pun. He will stay there with them. Because why? He respects them. He respects every human being. Boleh tak? I'm not saying accept. Accept lain. Respects. He respects everybody as a human being. Kita ni kadang-kadang asal bangsa lain je out, asal agama lain je out, tak nak. Asal negeri lain, sekolah lain, universiti lain. Just because they are different from us even a little bit. Tetapi Nabi dihantar for the whole planet, for the whole universe. Maka bercakap benar, number one, step one adalah listen more. Kurangkan bercakap. Bila kurangkan bercakap, banyaklah ruang untuk orang bercakap. Okay? Okay, so number one is listen more. Number two is speak less. When you speak less, that means you give space to other people to talk. Ini kadang-kadang staff datang jumpa dengan bos. Bos, ada benda nak cakap ni. Okay, cakaplah bos. Okay. Cakaplah. Bos tengah main handphone. Atau worse, bos akan pakai laptop. Okay, cakaplah. Okay. Cakaplah. Aku tengah buat kerja, aku cakap je lah. What's the problem? Orang itu tidak mahu bercakap atau tidak boleh terus cakap atau tak boleh cerita habis. Sebab kenapa? Tidak mendapat perhatian. So listen more means not just listen macam tu je, tetapi pay attention. Yang kedua, speak less. Ini tidak. Bila datang staff bercerita, bos pula, aku dah tahu dah ni. Ini lah. Dia potong cakap orang. Bayangkan orang yang memotong cakap kita, adakah kita nak continue cakap dengan kita? Apa jadi? Kita pun, alah licin lah, aku nak pergi cakap dengan bos. Aduh, dia tak suka. Bila tidak suka, tidak ada silaturahim. Okay? Yang ketiga, speak positively. As much as possible, always speak positively first. Maka kita memuji orang berdasarkan apa yang dia buat, okay? Barulah kita menceritakan apa yang dia boleh tambah baik. So if you look at this, there are two parts here. Number one adalah bila orang datang berjumpa dengan Rasulullah SAW, if you notice, he pays attention satu hal. Dia tengok muka and bahunya akan setentang dengan bahu orang tu. Tak pernah Nabi pandang sini, orang datang, ya Rasulullah, ya, tak ada. He will always turn to face. Adabnya, I want you to imagine, tuan-tuan perempuan, hari ini tajuk yang agak emotional, bukan logical. I want you to imagine, tolong rasa, raja segala raja atas muka bumi ini. Raja segala raja atas muka bumi ini. Kita bukan cerita agung, bukan cerita sultan. Raja segala raja atas muka bumi ini, bila kita datang jumpa dengan dia,
Ya Rasulullah, and he turns to face you. Ya, apa boleh saya bantu? How do you feel? Please tell me in the text chat, apa rasa bila orang buat macam tu pada kita? Dia memberi sepenuh perhatian. Apa rasa? Tuan-tuan dan puan, kalau kita rasa dihargai oleh orang itu, adakah orang itu sekarang mempunyai pengaruh ke atas kita? I repeat the question. Sekiranya kita rasa dihargai oleh orang itu, adakah sekarang orang itu ada pengaruh ke atas kita? Kita sanggup buat apa saja untuk dia. So this is a weird thing tau. Dia orang kata rahsia, dia bukan rahsia. Dia bukan rahsia, dia adalah common sense. Tetapi sebab ego, kita saja nak betul, kita saja yang nak cakap, kita saja engkau dengar aku, maka kita tidak membina pengaruh ke atas orang. How to be influential to other people? Listen more, speak less, always say good things. Kadang-kadang not the right things, tetapi the good things. Kita mesti olahkan bahasa itu supaya sampai message juga, dia faham, tetapi dia tidak kecil hati atau dia tidak rasa terbeban. And last but not least, provide solutions. Orang datang kadang-kadang minta solution. Okay? Kau buat sendirilah. Aku gaji kau buat apa? Marahlah pula. Orang datang minta solution. Maka dia datang bawa beban. So kita ambil beban itu and kita provide solution yang benar lah. Jangan buat yang tipu-tipu punya. So these are the 4 skills that you need to have. Sila tanya dalam text chat apa soalan-soalan anda. Saya beri masa 2 minit saja. Alright, jom kita tengok apa. Dihargai. Terima kasih Ustaz. Thank you for that. Yang Ustaz tambah dalam text chat tu, itu adalah salah satu very key secrets yang influential people, salesmen, marketing people dia pakai. Bila saya kata benda ni Nabi buat dulu, dia terkejut. Okay, dihargai, rasa dihargai, honor and grateful, respect dihargai. Yes, of course. Ringankan beban, mewujudkan ketinggian akhlak. Okay. Now, before we go there lah kan, kadang-kadang provide solution tak macam spoon fed. Thank you Puan Yana. I like your question sebab you use the word kadang-kadang. Of course kadang-kadang. In fact, Ustaz mungkin boleh bantu saya dengan matan hadis atau dengan riwayat hadis lah kan. Ada orang datang kadang-kadang dia dah sangat-sangat buntu. Serabut sangat. Bila serabut, dia datang minta solution. And then kita boleh kata, you can figure out yourself lah, buat apa yang gajikan you. Kalau dah serabut, dia dah tak boleh fikir. Bila tak boleh fikir, there's nothing they can do. So, there are situations yang mana orang datang kepada Nabi, Nabi tak bagi solution. Okay? He will give you suggestions for you to try out. Tetapi ada juga yang datang, sihat tubuh badan, dia kata, I have no money. Nabi tanya, what do you have? I have baju. Bawa baju tu sini, jual. Jual dapat duit, pergi beli kapak. Kapak ini pergi potong kayu api. That's not a solution. You want this? Okay, pergi buat. You kena usahakan sendiri. Maka bergantung kepada orang yang datang. Kalau orang tu dah buntu sangat dan kita kata pergi cari sendiri, leceh lah. So the keyword, I like that keyword, thank you, kadang-kadang. You know best. Orang ni asyik minta. Okay, ni dah dependent sangat ni. So I need to teach you how to do this independently. Maka there are some situations yang mana Nabi mengajar. Kadang-kadang Nabi bagi solution terus. Kadang-kadang Nabi kata, okay, this is what I suggest you go and do this. Come back later, try something else. Okay? So kita tengok provide solution tu cabar sikit. Betul-betul. Sebab bila provide solution, dia kena creativity. So as a leader, you must be creative to solve problems. Tuan Aziz kata, saya jumpa bos untuk selesaikan satu masalah, tapi bila keluar balik dapat masalah tambahan lagi dari bos. Okay, bos ada kat sini ke? Tak ada? Hopefully not. Orang kata, actually bila kita bantu ringankan beban orang, next time bila kita pula kusut, orang akan bantu kita insyaAllah. Memang itu janji daripada Allah. Bila kita meringankan, memudahkan urusan orang lain, Allah akan mudahkan urusan kita. And I'm saying this not because I read it, I'm saying because I tested it. Saya ni jadi perangai sikit. Guru-guru saya tahu perangai saya. Bila dia sebut something, saya terus pergi test. So, bila guru mengajar, sedekah ni membawa bergali ganda, okey saya pergi test. And Alhamdulillah memang dia ada syarat lah. Kena follow syarat-syarat tu. Fulfill the syarat, dia akan datang balik. Betul-betul macam sains. Tapi kalau tak datang, jangan kecewa pula. So the idea is this, bila kita meringankan beban orang, kita bantu usahakan orang lain, something will happen back to you. Tak sekarang, esok. Tak esok, di akhirat nanti. All you have to do is have faith. Iman lah. Okay?
sometimes ada berlaku tit for tat mentality which is not supposed to happen. Yes, Puan Azrina, tit for tat ni kalau siapa-siapa dah tahu, dia membalas dendam. Membalas dendam. Siapa yang perlu stop dia? Orang yang lebih beriman, orang yang lebih bertakwa, dia kena stop it. Kalau tidak, dia akan continue back and forth. Okay. So Puan Azrina, dia message privately. Jadi dia tanya, tit for tat mentality. Tit for tat mentality maksudnya, aku buat, dia terasa, lepas tu dia balas balik. Balas dendam. Lepas tu kita pun balas balik. We have to stop it. Don't depend on other people to stop it. You have to stop it. If it's somebody in your power, you have to educate them. Okay. Bagaimana kalau bos kita pun tak dapat bagi solution? Okay, hari ini kita bukan cerita pasal bos. Kita cerita pasal kita. We're talking about us. The people who came today, you want to learn how to do this. In a 1 hour session memang tak dapat everything lah. Tapi kita bagi dia punya starting point lah. It's about us. We have to find the solution. Kalau kita tak pandai, kita kena ada orang di sekeliling kita, a network of people yang cerdik, yang boleh refer. Saya sebagai trainer, kadang-kadang partisipan tanya saya soalan dalam kelas, saya tak boleh jawab. So saya kata, tuan, I apologize for that. Ini bukan dalam bidang saya satu, atau bukan dalam pengalaman saya. Saya tak pernah mengalami apa yang tuan tanya ni. So saya nak juga bagi jawapan. Boleh tak tuan, masa lunchtime nanti saya akan WhatsApp saya punya kawan-kawan yang bidang dan expert dalam bidang ni, dan I give you the answer kemudian. Boleh tak? Maka kita bercakap benar, kita tak tahu. Ya? So bila kita buat macam tu, dia kata, okay, terima kasih. Thank you for admitting. Sebab kadang-kadang trainer dia main cipta jawapan on the spot. Ya? So janganlah. Right. So tuan, number one, we're not talking about your boss. We're talking about us. Jom kita bersama-sama kita. Alright, tengok apa lagi ada. Bos adalah ayah, ketua jabatan, abang kakak yang layak adik-beradik. Okay, Puan Farah, thank you. Empathy. Esprit de corps. Esprit de corps maksudnya kita bersama-sama. Itu adalah ciri yang lagi satu. Not bercakap benar. We're coming to that. Terima kasih. Alright. Semangat hari ni. Next one adalah memikul beban orang lain. Rasulullah SAW sangat-sangat mudah memikul beban orang lain. Apa objektif kepimpinan? Kita adalah facilitator. Perkataan facilitator adalah pemudah cara. Pemudah cara maksudnya memudahkan urusan orang, bukan menyusahkan urusan orang. Bayangkan kalau orang boleh bantu kita tetapi dia tak nak bantu sebab malas lah. Tetapi dengan dia bantu, selesai masalah kita on the spot. Dia tahu akan selesai tapi dia malas. Maka apa dah jadi kat situ? Saya tak pasti jadi dosa ke tidak lah. I'm not sure. Saya tak hakim sangat macam tu. Tetapi bila kita boleh membantu tetapi kita tidak membantu, maka salah itu datang pada kita lah, atas kita lah. Saya suka tengok cerita Avengers, suka tengok cerita Marvel. Jadi nak tanyalah ustaz-ustaz semua, tuan-tuan semua pernah tengok ke cerita superhero ni? Kalau pernah tengok cerita superhero ni, Captain America, Civil War, masa Tony Stark, jauh pula cerita tajuk ni ustaz, boleh? Masa Tony Stark pergi jumpa Spider-Man, jumpa Peter Parker. Lepas tu Tony Stark tanya, why are you doing this? Kenapa kau pergi menyelamatkan orang pakai baju merah ni? Pergi pusing-pusing apa? Bukan dapat gaji, bukan dapat apa pun. Tony Stark dah tentu tanya dah, tak ada untung kau ni buat macam ni. Kenapa kau buat macam ni? And Peter Parker jawab. Spider-Man jawab. Sangat-sangat penting. That's why kadang-kadang kita boleh ambil lessons, ibrah daripada kisah-kisah macam ni. He said, kalau kita boleh buat sesuatu, kita ada kemampuan, kita ada kemahiran buat sesuatu, dan kita tak buat, kita halang diri kita daripada buat, kita tak nak tolong, tak nak buat apa, dan pada masa itu sesuatu buruk berlaku, dia berlaku disebabkan kita. Itu ayat dia. If you can do something but you don't do it and something bad happens, it's on you. Kita boleh tolong kawan, kita nak balik, okey aku balik dulu tengok member tengah stres tu, tak siap lagi kerja. Apa susah? Kita kata, kau tunggu apa? Ni bos bagi Excel spreadsheet 6 ni dah siap ni. Tengok pun dia tengah jam ni. Tak apa, bagi aku 3, kau ambil 3, kita buat sama-sama. Apa susah? How much time do you lose? You actually gain extra influence over this person. Nanti besok-besok kalau nak minta tolong, boleh minta tolong. Okay? So memikul beban orang lain. Apa objektif kepimpinannya? Number one, most important adalah mengambil berat orang lain seolah-olah itu adalah masalah dia sendiri. Dia rasa this is where empathy lives. Dan bukan sekadar ambil berat, dia usaha untuk menyelesaikan juga seolah-olah adalah masalah sendiri. Dan dalam hidup kita sekali-sekala ada kita dapat rasa macam ni. Alhamdulillah. Kalau dapat rasa macam ni, kita hiduplah dalam rasa macam tu kan.
kadang-kadang kita tak pasti boleh tolong ke tak boleh tolong. Bila tak pasti, lepas tu kita tak try. And that's the worst part. So saya nak tell you a story. I want to tell you a story. Saya ada seorang sahabat, wanita. Lama dah, kami dah lama kenal. So we are good friends tapi bukan best friend. Best friend isteri saya. Tapi kita kenal lah. Right? Satu hari, saya bertanya kepada dia, saya suka message kawan-kawan, how are you today? Perlu bantuan ke, anything ke? Sebab kita kawan-kawan kan. Sekali bila saya message, dia tanya, macam mana kau tahu aku tengah susah ni? Macam mana kau tahu? And Puan Rama, Ustaz, saya minta izin sebab story ni agak sensitif sikit. Saya minta izin untuk menyampaikan because it's important for us to know. Dia kata, aku ada masalah. Aku baru divorce dan aku tak ada cash. I have no money. Tapi ada rumah. I nak jual rumah ni. Tapi nak jual rumah ni dapat cash, beli rumah yang kecil sikit for my children and myself. I nak jual rumah ni kena ada MOT, Memorandum of Transfer. Memorandum of Transfer, inilah kes hidup atas muka bumi ni. Nak jual rumah kau pakai duit. Kita jual rumah kita pun kita kena bayar duit. RM8,000. The MOT is RM8,000. Macam mana nak cari? So bila borak-borak lama dengan dia, and we know each other quite well, terpacul daripada dia punya, bukan mulut lah, dalam teks dia. Dia ada boyfriend lama. Boyfriend lama dapat tahu dia divorce. Dapat tahu dia dalam keperluan yang sesak. Boyfriend lama dia offer, boleh, I will give you the RM8,000. Tapi boyfriend dia letak syarat. Syarat itu tuan-tuan perempuan saya malu nak sebut, and I think you can imagine. Dia tolak mentah-mentah. Alhamdulillah, this girl tolak mentah-mentah. Tetapi in my conversation with her, dia punya frust terserabut. I don't know kalau tuan-tuan pernah tak serabut sampai tahap macam tu sekali. Sampai boleh putus iman punya serabut. Dia tertype kat saya, I am considering it. Dia tengah terfikir-fikir sebab dah tak ada punca dah. Saya dah panik. Tak ada orang tahu. Saya seorang yang tahu ni. Ni tengah text chat, saya seorang saja yang tahu. Can you imagine? Kita tengah, macam-macam apa ni? Nak cerita macam mana, nak buat apa ni? So I said to her, I need you to do something for me. Don't decide on that. Give me 24 hours, 24 jam. Saya cakap je. Lepas tu garuk-garuk kepala, macam mana nak buat ni? Saya post kat Facebook. Post itu masih ada kat Facebook. Siapa yang tak percaya pada saya, friend lah dengan saya kat Facebook. I will tag you on that post. Tahun 2015, bulan April, keluar. I posted on Facebook, I said I have a friend, tapi saya kata he, saya tak kata she. I have a friend who is selling his house. He needs RM8,000 for his MOT. I will guarantee this money. So I need to borrow 8,000. Siapa nak contribute, sila PM saya. Dalam masa 24 jam, we collected RM8,000. Saya bagi dekat my friend tu. Dia menangis terisak-isak. Dia kata, I tak sangka sampai boleh dapat macam ni. Why? Because dia tak nampak jalan keluar. Saya pun tak nampak jalan keluar, tapi I cannot stop to do anything. Kita kena usahakan something. Now, this story is not about me tau. This story is about you. This story is about apabila orang perlukan bantuan, adakah kita duduk tengok je orang buku jatuh? Tapi of course semua hidup tak pernah orang jatuh buku depan saya. Itu yang heran. So, movie dah jadi. Orang benda jatuh depan orang, kita tak tolong. Banyak berlaku dengan anak-anak saya. So hari-hari saya kena ingatkan tu, kakak angkat barang tu, kenapa tengok je? Parents lah je. Kenapa tengok je? Tolong. So kita nak bina benda tu dalam anak-anak kita, dalam diri kita, dalam staff kita. Mengambil berat seolah-olah kita punya masalah. Dan Alhamdulillah hari ini she's happy, dia tak berkahwin balik. Anak-anak dia selalu posting kat Facebook tengah happy-happy lah tu. So it could have been bad. If something happened, and I know that problem, if something happened, tiba-tiba besok dia kata, I got the money already. Remuk hati saya. Bila datang masalah itu, comes to you, and there's nobody else to solve it, you solve it. Apa yang kemahiran yang perlu? Number one, empathy. Orang yang tak ada empathy ni banyak saya jumpa. Pelik. Macam mana tak ada rasa langsung? Yang kedua adalah collaboration. Because kadang-kadang kita tidak boleh pikul seorang diri. Itu kata guru saya, berkorbanlah. Jangan sampai terkorban sekali. Bila kita terkorban, dah tak boleh bantu orang dah. So, know your limits. Dekat mana kita boleh berkorban. You want to give sedekah? Give sedekah. Okay? Kita bukan semua Sayyidina Abu Bakar boleh bagi everything. Kita bukan semua Sayyidina Umar boleh bagi 50%. Kenal kita punya diri, kita punya level macam mana. Kalau dah hit level tu, maka carilah kawan-kawan untuk collaborate sama. Samalah di dalam pejabat. If you cannot do it alone, do it together. If you as a leader, you blur-blur macam mana, pergi belajar dengan leader-leader lain.
Pergi belajar dengan mentor-mentor lain. Takkan kita nak figure out everything on our own. Okay. Yang keempat, suka mengusahakan sesuatu yang tidak ada. And again, saya nak keep going. Ada soalan, type in your text chat. Apa objektif kepimpinan? Yes. Kalau kita duduk takut lama, maka Islam hari ini takkan jadi macam ini. Islam is a very, very powerful, innovative religion. The religion of this planet sebenarnya. Ad-din. Tetapi macam mana kita dah berhenti bergerak. Kita hanya memandang ke belakang, tidak pandang ke depan. Dan saya nak menegur bangsa saya, bangsa Melayu kita ni selalu cerita pasal pendekar-pendekar orang dulu-dulu. Orang sampai bila nak cerita orang dulu-dulu? Cerita orang sekarang. What can you do now? As a leader, what can you create? What can you develop? What can you give to your people to make sure that you adjust to the times? Orang terkejut tau. Some of my friends terkejut. Ini sekarang you punya COVID, I tengok you semayang jarak-jarak. Bukan dulu kena macam ni ke? Kata yes. Tetapi Islam is dynamic. Thank you siapa yang menyayat tu. Islam mengikut keadaan. Kita ada benda-benda yang tak boleh berubah. Rukun iman confirm tak boleh berubah. No negotiation kat situ. Tetapi apabila application Islam itu pada seharian, mengikut tempat, mengikut uruf atau budaya tempat, mengikut level tempat orang itu. Ingat Islam datang ke tanah Jawa dulu, orang semua berkembang, bukan berkembang di sini, berkembang di bawah itu. Adakah on the spot terus tukar? No, step by step proses. Manusia berubah mengikut peringkat. In fact, di dalam Quran sekalipun Allah nak mengharamkan arak sekalipun, step by step proses supaya orang boleh adjust. Sekarang ni bila COVID datang, kita terkejut, kita tak sempat adjust. So we need to figure out how to do something to solve the problem. Okay? Apa kemahiran yang perlu? Ada dua. Organization. So daripada collaboration, itu antara manusia. Sekarang ni organization. Kita kena bina satu structure. Baitul Mal is an organization, is not a collaboration. Okay? Collaboration adalah kawan-kawan bersama-sama, kita selesai masalah. Bila kita create organization, walaupun orang bersilih ganti dalam organization itu tetap berdiri. Ya? It doesn't matter. People come and go. Collaboration, habis je team tu, okay dah habis. Organization, we build something yang boleh berkekalan lama. Saya contohkan arwahnya Tun Razak lah. Tun Razak was a very brilliant thinker. He plan everything, cuma tak semua dia dapat apply. Dapat implement. Tapi Felda masih berdiri. Watannya masih berdiri. BTN masih berdiri. Velcro masih, itu semua dia punya. All from his brainchild. So if you are a good planner, your strength is planning, maka plan and organization yang mana boleh membawa panjang. Saya suka tengok di taman perumahan saya ni, di Rawang. Masa pindah masuk, tak ada surau, tak ada apa. Tiba-tiba, dang, ada surau. Mana datang surau kan? Cantik pula surau tu. Because a group of retirees, orang-orang yang dah bersara, decided to come together, collaborate and create an organization. Maka hari ini organisation surau itu ada sekolah tahfiz, ada hotel, bukan hotel besar lah, tapi ada bilik-bilik, ada kelas-kelas agama, ada kelas tajwid, kelas macam-macam. Tetapi orang bersilih ganti, ada orang meninggal dunia, ada orang pindah baru masuk. The organization still standing. Number one. Number two adalah arete. Saya sebut arete. Arete is a Latin word yang mana the Romans gitu, yang zaman dulu-dulu lah. Arete adalah satu sifat seorang yang membina dasar atau mekanisme menghalang masalah muncul kembali. So if you are in charge of policies in your company, okay, kenapa kita ada polisi baru? Sebab ada masalah baru. Sekarang ini all companies, HR semua tengah menyusun balik polisi. Why? Sebab COVID. Sebab work from home. Secara legalnya banyak company tak ready. Tiba-tiba okay, dia kata work from home. Tak ada polisi mengatakan boleh work from home. Macam mana? So now government kena redo everything. Swasta pun kena redo everything. Tuan-tuan, apa maksud arete? Kita bina dasar atau mekanisme menghalang masalah muncul kembali. Saya pernah ambil kredit card. 3 kali, ni nafsu kan. 3 kali terbakar ambil kredit card. Tak boleh bayar balik. Maka I create a policy dalam rumah saya haramkan. Bukan dengan siapa punya mic tu on? Azura ya? Please mute your mic ya. Saya haramkan anak-anak saya ambil kredit card. Kenapa? Atas dasar pengalaman saya yang lepas. Saya yakin di dalam rumah-rumah tuan-tuan perempuan pun ada juga. You create a policy, you teach your children, jangan sampai macam ni, jangan buat macam ni, jangan buat macam ni. So arete, contoh arete macam my mother lah. Mak saya kata, jangan sampai putus beras, nanti putus rezeki.
Saya tak tahulah ada nas ke ni tidak, tetapi orang Melayu banyak percaya tu. Isi beras balik ni, beli beras dan nak habis ni. Jangan sampai putus beras. So arete is a continuation based on satu stopgap measure. Kita dah create satu measure supaya masalah tu takkan datang balik. Alright? Okay, soalan. Saya nak tanya. Sanggup atau tidak tuan-tuan puan-puan pergi menegur Perdana Menteri? Sila jawab di dalam teks chat, ya atau tidak, dan jangan bohong. Yes or no? Sanggup pergi menegur? Salah ni tuan. Tan Sri, you shouldn't be doing this. Pergi depan-depan, tengok muka, bertanya. Bukan bertanya, memberitahu. Salah ni. Please tell me in the text chat, yes or no. Lama dia fikir tu. Kalau nak bagi tahu pun tak ada salah. Tak boleh macam tu tuan. I am asking you, I'm giving you the opportunity, depan-depan dapat berjumpa. Okay, Norain says very very honestly, no. Tegur dah WhatsApp je. Sanggup tapi peluang shoot. No. Don't talk about sanggup tak. Jangan cakap pasal peluang. Saya beri peluang. Katalah saya dapatkan peluang, you can say to face. Okay, katalah bukan Tan Sri Muhyiddin lah. Katalah your boss. Pergi tegur bos, salah ni bos. Atau tegur bos, kenapa kita buat macam ni Tengok situasi. I like the answers. Macam tak berapa berani. Okay, jom kita try yang kecil sikit. Agong. Sanggup tak pergi berdepan dengan Agong kata salah ni. Alright, Azani kata kalau bos sanggup, thank you. So Ismail kata kalau tengok jenis bos juga. So that means you have different bosses, ada yang good, ada yang not. So, okay. Thank you very much. Kenapa saya keluarkan gambar-gambar ini? Sebab ada sebab. Yes, Puan Liza kata yes, good manners, tapi tegur jugalah. Because I want you to imagine kan, kesanggupan bergantung pada isu. Okay, saya bagi satu isu. Na'udzubillah. Saya tak kata anda. Na'udzubillah, orang ini berzina. And dia kena bagi tahu pada bapa dia yang dia berzina. Bahasa keras sikit pada hari ini, saya minta maaf tapi nak menyampaikan supaya faham. Dia kena menyampaikan pada bapanya bahawa dia sudah berzina. Senang atau susah, takut atau berani. Tadi kita benchmark kan, kita kata menegur Prime Minister dengan Agong kan? Nah. Sekarang cerita pasal bagaimana berhadapan dengan bapa sendiri. Oh, tak ada orang jawab. Okay. I want you to imagine this kan. Semua sahabat sudi sanggup pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mengakui ni Nabi ni raja segala raja atas muka bumi tau, mengakui kesalahannya. My question is, kenapa ada orang sanggup buat macam itu? What kind of person is this yang dia boleh sanggup pergi padanya and mengakui kesalahannya? Kita nak aku kesalahan pada isteri pun kita fikir 2-3 kali. Kita nak aku pada mak bapak pun 2-3 kali. Jangan kata na'udzubillah zina. Benda kecil-kecil, gelas pecah. Mama punya favorite mug jatuh pecah. Pun kita menggigil nak. Ini kan sahabat berjumpa dengan Rasulullah SAW mengaku depan-depan. What kind of person is this Nabi sampai orang boleh buat macam tu? Please tell me. Don't cerita dalam text chat. Jenis satu maksud macam ni. And tolong jangan jawab rahmatil alamin. Of course lah. Tapi apa ceritanya? Kena pergi mengaku sebab kesalahan kita yang memalukan keluarga. Okay. It's not about kena. It's about willing. Kena atau terpaksa, dia pergi dalam terpaksa. Ini sanggup dan sudi. Thank you, Tuan Azhani. Nabi menghormati semua orang. Sebab dia percaya kat Nabi dan Nabi boleh bagi berjalan penyelesaian. Mereka takut dosa lebih dari rasa malu. Well done. Thank you very much. Tetapi dia takut cakap pada bapa dia, dia boleh cakap pada Nabi. Kalau dengan parents dan suami selalu slow talk je, tiada masalah. Dengan orang luar yang payah sikit tak boleh terima cara teguran. Thank you. So ada banyak contoh dekat situ. Macam mana kita nak transferkan ke dalam objektif kepimpinan? Well, macam ni. Nabi is the person who makes other people feel safe. Rasa selamat dengan dia. So safe. Sampai, yes, Puan Fadilah. Nabi tidak cepat. Not that Nabi tidak menghukum, tidak menghakimi. He does.
Tetapi step one adalah he finds out dulu. He will he will stay objective. Dia tidak cepat jump to conclusion. He will do his best to understand the situation dulu, baru akan respond. And in some cases, tak nak respond pun. Orang datang mengaku berzina, buat dek. Nabi paling. Ujungnya Nabi kata, are you crazy? There is a way to settle this. Jangan bising-bising, pergi bertaubat nasuha, don't come back. Dengan harapan settle kat situ juga. Tetapi Nabi membina orang beriman. Tengok, walaupun dihalaunya datang balik juga. What kind of character macam ni boleh membina orang yang beriman? So if a good leader must create good followers. Kita tengok kuatnya pokok itu daripada buahnya. Kalau buahnya busuk, tengoklah pokok tu, confirm busuk. A good leader, a good father, a good mother, dia boleh mendidik anak-anak dia untuk hormat padanya, bukan takut padanya. Takut hanya pada Allah. Hormat padanya. Kenapa? Sebab bila takut, dia akan membohong. Anak-anak membohong disebabkan dia takut. Sebab first time dia cakap benar, dia kena marah, dia kena maki kau kena rotan. Dalam kepala, kalau macam ni baik aku jangan cakap benar lagi dah. Cakap bohong je lah. Yes. So hormat is different from takut. Boleh takut pada manusia, yes. Tetapi takut pada manusia yang diberikan mandat daripada Allah, authority daripada Allah. That's different. Jadi kita cakap pasal dalam konsep kepimpinan. Kita menjadi pemimpin yang menghilangkan rasa cemas orang. We don't judge immediately. So when that happens, barulah staff akan datang untuk sudi dan sanggup bercerita, bos, saya nak minta maaf bos, saya ada buat silap. Silapnya macam ni. Diam. Kita diam. Kita banyakkan mendengar. Okay. Nampaknya you have learned your lesson. Okay. So how are you going to fix this problem? Alright. Macam mana nak ganti rugi? Okay. I trust you. I know you can do the job. Go and solve this problem. Don't disappoint me in this. Okay. Go. Marah dapat apa? Saya tanya. Marah hanya menyedapkan hati diri sendiri je. Yes. So, apakah kemahiran-kemahiran yang perlu? Saya tak payah nak go through everything because you have answered for me juga. Number one adalah menyambut dengan baik. Baik sangka. Ya, orang sekarang bahasa DBP dia kata sangka baik. Bersangka baik. Tapi bahasa dulu saya belajar dulu daripada guru-guru dia kata berbaik sangka. Dia ada meaning lah. Berbaik sangka, baik itu dekat depan. Kita berbaik sangka dan kita gembira mengalu-alukan dia. Acknowledge, kita menyebut-nyebut kebaikan dia dulu. Lepas tu kita raikan dan kita tambah doakan penambahbaikan kepada dia. Sebab bila dah jadi macam tu, barulah dia akan rasa selamat dengan kita. Dan last sekali, okay, nampaknya you ada silap macam ni. Here's a suggestion, okay? Not a solution, tapi a suggestion. Go and try this out. Maybe it will help solve your problem. Okay. So we have one more to go. Saya nak tengok dalam text chat apa yang dia, banyak orang cerita ni. Yes. Respect has to be earned. Wan Falina, thank you for that. Respect has to be earned. Daripada perbincangan saya dengan banyak guru saya, we came to the conclusion respect has to be earned. Ini adalah a very Western style of thinking. Sebab Nabi tak pernah berkata pada orang, okay, go ahead, earn my respect. Nabi respects you automatically. He gives you automatic respect. Maka a leader who automatically respects their staff can only lose that respect. Ya, contoh macam kawan saya lecturer, dia kata, okay, dalam kursus ini, dalam program ini, anda semua sudah dapat A. Semua terkejut. Ya, saya dah bagi 100% dah ni. Tetapi sepanjang semester ini, saya tengok exam, saya akan tolak markah. Bukan saya tambah markah, saya tolak markah. So, A semua dalam tangan. Datang semua on time, datang kelas, jangan ponting. Okay, jawab soalan dengan betul, jawab buat assignment dengan elok, tak ada tolak markah. Dia buat style macam tu. So, with the Prophet, he automatically respects you. You can only lose his respect. Tetapi kalau mengatakan, kalau kita mengamalkan, and this is the bahaya tau, kalau bos mengamalkan respect must be earned, staff pun boleh cakap, okay boss, I want you to earn my respect. I don't respect you right now. Earn my respect. Bos nak cakap apa? Tak boleh pula. Okay. So, that one, in terms of respect has to be earned, I understand, and this is my opinion. This is what I've come up with. Nurain kata, use power words such as sorry, akhlak Nabi ala Al-Quran. Definitely.
That is exactly what Sayyidatina Aisyah has mentioned, mengajar pada kita. Maka kita pun nak jadi macam itulah. Maka bulan Ramadan ni, jom kita bersahabatlah dengan Quran. And last but not least, jangan tunggu orang respect kita. Tuan Azhar ni, you came up with that before I mention ke atau after I mention? Because it looks like we share the same opinion. Jangan tunggu orang respect kita. Kita kena respect orang lain, no matter dalam situasi apapun kerana Allah. Thank you very much. And last but not least, membela kebenaran. Now, membela kebenaran maksudnya kita kata benda ni salah. Ini betul. Tengok sequence dia. First one adalah silaturahim. Last one adalah membela kebenaran. Maksudnya apa? Kita hanya boleh menegur orang itu salah apabila kita dah bina silaturahim dengan dia. Bila kita dah create trust. Bila dia dah rasa selamat dengan kita. Maka barulah kita boleh kata kepada dia sebagai leader, okay, this is wrong. You shouldn't be doing this. I know you can do better. Okay, go and do. Okay, this is wrong. I'm sorry, I have to take some money out of your salary to pay for this because you dah silap. Are you okay with that? Alright? Salah tetap salah. Okay. You have not lost my respect. I still respect you. But this has to be done. Sebab company punya duit ni. What you have done has made the company lose money. So my question, I kena check dengan HR boleh tak buat ni. Tapi kalau HR kata boleh, buatlah. This has happened to me. I lost a laptop. Company said to me, because you kept it in your car, not in the boot, maka mengikut policy itu salah. Kalau simpan dalam boot kena curi, tak apa. Tapi simpan dalam kereta, orang pecah kaca, ambil laptop. So they proposed to me, because the laptop pun was second hand, we want you to pay half the laptop. Bayar separuh, RM200. Okay lah, tolaklah daripada gaji. That was fair. I felt that was fair because it was my fault and I felt that it was my responsibility. Tetapi saya buat macam tu, saya terima sebab my boss was a very fair man. Bukan fair cerah, he was a very fair man. Walaupun orang New Zealand, cerah juga, he was a very just person. Dia tidak kira orang agama apa ke, orang bangsa apa ke, dalam staff dia, he treated us all the same. So, apakah kemahiran yang perlu? Number one, objectivity, you know this. Number two is fairness. Number three is correcting. Kalau kita sebagai leader buat silap, kita kena ngaku silap pada staff kita. I did not know that. I apologize. I minta maaf. Okay, so now I decide a different way. And last but not least, tegas. Tegas bukan garang ya. Assertive. Firmness does not mean aggressiveness. That does not mean violence. Rasulullah SAW marah tetapi tidak marah-marah. Ini kadang-kadang kita marah anak daripada hari ini sampai besok. Padahal cerita satu benda semalam je. Jatuh kaca pecah. Kita ingat sampai besok. Kita ingat sampai bila-bila. Setiap kali dia pegang gelas, pecah je lah. Oh, kita pula ingatkan dia. Pecahlah budak tu. So, firmness, tegas, bukan melebih-lebih, bukan marah-marah. Alright. I've come to the end of my talk. Macam mana nak beza tegas dengan garang tu? Kalau pada diri sendiri, tegas itu kita punya dada ni, and I'm talking physically, dada kita ni rasa lega. Kalau garang, napas kita tersekat-sekat. Ada benda yang nak dilepaskan tapi tak lepas. Tegas, tak ada benda untuk dilepaskan. Itu pada diri kita. Pada diri orang susah nak baca. So today is about us. Okay, I hope I answered the question. Tanya pada diri sendiri, are you doing this untuk memperbaiki orang atau are you doing this untuk melepaskan amarah pada orang? Kita kadang-kadang, kita keluar daripada mulut, buat lagi. Ayat itu untuk siapa? Untuk dia ke untuk kita? Aku dah cakap dah, kau tak nak dengar. Tengok. Ayat itu untuk siapa? Untuk dia ke untuk kita? Kalau dia memuaskan hati kita, that means itu nafsu. Itu adalah untuk diri kita, bukan untuk orang lain. Not untuk memperbaiki dia, malah menjahanamkan dia lagi. Maka hati-hati dengan apa yang kita cakap. I know some people kata, tapi mak saya besarkan saya macam ni. Okay, that's alright. You have survived, Alhamdulillah. Soalan yang selalu guru saya tanya pada saya tanya pada tuan-tuan. Nabi buat tak? We're not talking about ibadah. We're talking about interpersonal and extrapersonal skills. Nabi buat tak? Nabi buat selalu tak? Atau Nabi buat specific situations? And if the answer is no, then kita tak boleh pakai in all situations. Our Prophet, peace be upon him, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabil ummi wa alihi wasallam. He was a situational leader. He looked at every situation uniquely, objectively, kaji, faham, baru bertindak. Never out of nafsu,
never untuk balas dendam, and he can balas dendam. If you remember, Wahsy dalam perang murdered his favorite uncle, Sayyidina Hamzah. Bukan sekadar bunuh, siap belah dada, cabut jantung bagi pada Allah. Ustaz, siapa nama siapa nama that lady? Dia makan mentah-mentah. Hindun. But Wahsy masuk Islam. Bila Wahsy masuk Islam, Rasulullah is a human being. He's a human being. Rasulullah tak bertanya, are you the person who killed my uncle? Wahsy kata, bahkan. Nabi minta tolong. Can you be someplace that I don't see you? So Wahsy said yes, and he left. And Wahsy berjihad kerana Islam. Lillahi ta'ala. To fulfill, untuk membalas balik apa yang dibuat. Tapi Nabi tak pernah balas dendam pada orang. Everything he did was fair. Everything he did was just. Everything he did was objective. Right. We have come to the end. Let's see if there's questions. Saya nak pass balik pada Ustaz dulu. Sebab bila bercerita pasal Nabi ni, kadang-kadang I lose some control. Why? Because he is our beloved. And if we talk about leadership from a logical perspective, my opinion, forever takkan dapat. We need to talk about it from an emotional perspective. Because leadership is different from managing. Managing is a logical skill. Leading is an emotional skill. It's situational. You need to take into account a lot of things. Ustaz, saya pulangkan kembali sesi ini pada Ustaz untuk I don't know, sesi soalan ke macam mana ke? Dipersilakan Ustaz. Baik, terima kasih kepada Cik Nazrin. Satu pembentangan yang very clear. Bukan sekadar membincangkan tentang leadership, bukan sekadar membincangkan tentang kepimpinan, tapi macam yang kita telah sebutkan pada Jumaat yang lepas, bila kita nak bincangkan tentang Nabi itu sendiri, sebenarnya dalam satu pepatah ada sebutkan, kita membincangkan tentang sirah Nabi, zaman itu berakhir tetapi sifat Nabi itu masih belum berakhir. Jadi saya membuka kepada hadirin hadirat, tuan-tuan perempuan sekalian, sekiranya ada soalan yang nak diajukan, boleh untuk memudahkan urusan kita, mungkin kita boleh tulis soalan tersebut di chat. Most of the points mentioned relates to the human ego and sentiment. How to mellow down is proper behavior. Okay, Cik Nazrin, mungkin ada soalan kat sini. Most of the points mentioned. Okay. Most of the points mentioned relates to the human ego and sometimes being a judgmental person. How to mellow down this improper behavior. Soalan ini hanya boleh tanya untuk diri sendiri ya, bukan untuk kita buat pada orang lain ya. So when you ask about yourself, ego ni duduk dekat mana sebenarnya? Ego ni duduk kepada tempat yang kita rasa kita ni lebih hebat daripada orang lain. Kita rasa kita ni lebih bagus daripada orang lain. Kita rasa yang kita ni terlebih tahu daripada orang lain. So one way guru saya kata adalah, kalau kau hebat, kau pergi ujilah. Buku mesti bertemu ruas. If you think you're good, then one way to beat yourself down, of course, selepas solat, selepas zikir, selepas all the other, kalau nak yang dia, pergi buku bertemu ruas. Test yourself. Baru kita akan humble sikit. Yang itu kata cara education kabair lah sikit untuk orang-orang yang memang dah teruk sangat di ego dia. Tetapi what I have found, cara lembutnya adalah, if you are talking about your own ego, then doa is by far the most powerful for me. Maka kita merintih kepada Allah yang maha besar. There is nobody bigger. Allah maha besar. So kalau kita ego, kita kena sedar. Dan cara sedar, technical, cara procedural adalah berdoa sehingga merintih, sehingga keluar air mata. Kalau tak keluar air mata, praktislah keluar air mata. Sebab itu yang Nabi ajarkan. Sebab kadang-kadang hati kita terlalu keras. So secara teknik, procedural is biasakan berdoa. If you need to berdoa alone, okay, bersendirian, tak apa, go ahead. Tetapi merintihlah. One thing that I notice, banyak benda yang kita jarang buat. Kita jarang bercakap dengan Allah directly. Talk to Him. Bukan melalui doa yang dikarang oleh orang lain, tapi doa yang kita karang sendiri.
directly to him. And Ustaz, you can correct me if I'm wrong, tetapi saya diajar begini, iaitu we must have a personal relationship dengan Allah. We must have dengan Allah, antara kita dengan Allah, kita rasa bersalah, kita rasa malu dengan Allah, bukan dengan ustaz. Bukan dengan ustaz yang mengajar kita, tetapi dengan Allah directly. So I hope that answers the question, Puan Aliza. Today was not about how to do it to other people, tapi step 1, how to do it to yourself. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik Nazrin. Mudah-mudahan ia menjawab persoalan Puan Haliza sebentar tadi. Kalau ada lagi soalan yang lain daripada tuan-tuan perempuan. Dan saya izinkan sebab ustaz guru saya, please. Sekiranya kesilapan dalam sejam ni, tolong betulkan yang mana yang perlu dibetulkan. Saya dengan ustaz dah rapport dah bagus. And silaturahim dah ada. So bila ustaz menegur, saya terima. And that is one of the things we must do as a follower jugalah. Pemimpin yang dirahmati Allah adalah yang mempunyai tahap spiritual yang tinggi. Macam mana tuan untuk grab sifat ini? Yang itu tidak dibincangkan hari ini sebab kita at a very basic level, kita melakonkan kembali behavior Nabi. Okay, so ada beberapa viewpoints. And salah satu viewpoint saya ada berbincang dengan Ustaz pun mencerita pada saya lah. Ada viewpoint mengatakan untuk kita mendapat behavior Nabi, kita kena dah buat top down. Maka kita kena start daripada syahadah dulu all the way down. Ada juga viewpoint mengatakan cukup kita melakonkan kembali apa yang Nabi buat, apa yang Rasulullah SAW buat, dan atas barakahnya itu, dan kita doakan lama-lama Allah akan berikan kita tahap spiritual itu. So I have no way of answering specifically. Ustaz boleh bantu di sini tak? Sebab soalan ini dah masuk cerita spiritual, bukan cerita behavioral dah. Baik, untuk berkaitan dengan spiritual, dia berkaitan dengan perjalanan rohani kita sebenarnya. Jadi perjalanan rohani ataupun kita panggilkan sebagai tazkiyatun nafs ini ataupun pensucian jiwa ini, dia ada satu istilah yang kita sebutkan sebagai kita menyingkirkan segala keburukan dan install kebaikan di dalam diri kita untuk kita dapatkan tahap spiritual yang tinggi tersebut. Dan perkara itu tidaklah boleh berlaku melainkan seperti mana yang disebutkan oleh Cik Nazrin tadi, kita memperakui kekerdilan kita di hadapan Allah Ta'ala, dan kita memperakui bahawa tidak ada sesuatu yang lebih besar daripada zat Allah itu sendiri, daripada kekuasaan Allah itu sendiri, dan kita mengakui bahawa banyaknya kesilapan, dosa kita, kelalaian kita dalam setiap masa. Sebab Nabi SAW sebut dalam hadis, dua nikmat yang sering melalaikan umat manusia iaitu nikmat sihat dan nikmat masa lapang. Bahkan dalam surah Al-Asr sendiri ada sebut, dan ini selalu kita baca, Allah Ta'ala bersumpah dengan masa, dan Allah Ta'ala sebut setiap manusia pasti berada di dalam kerugian. Dan persoalan kerugian itu dibahaskanlah oleh ulama tafsir. Cuma yang kita nak ambil secara in general way, kita memang berada di dalam kelalaian setiap masa. Kita tak payah ambil jauh-jauh, kita ambil sepanjang Ramadan ini. Berapa banyak masa yang kita peruntukkan untuk kita mengisi ruang-ruang masa yang kita ada itu untuk kita bersama ataupun untuk kita bersunyi-sunyian, untuk kita bersama dengan Allah Ta'ala. Itu antara persoalan kita dengan Allah Ta'ala. Jadi bila kita memperakui benda itu dalam diri kita, so dalam masa yang sama kita akan mencari sesuatu untuk menampung semula kekosongan yang ada. Jadi untuk menampung semula kekosongan yang ada, itulah yang kita kena ambil daripada apa yang ditinggalkan oleh Nabi, baik dari sudut zikir-zikirnya, dari sudut doa-doanya, dalam arti kata kita tadarru', kita tunduk, kita khusyuk, dan kita memahami setiap apa yang dilafazkan itu agar ia meresapi ke dalam jiwa kita. Itu sekadar asas yang kita boleh tunjukkan lah. Sebab kalau kita nak bincangkan dari sudut spiritual ni, benda ni memang dia ada karangan-karangan khas daripada ulama-ulama kita sendiri yang membincangkan tentang hal ni dan mengambil masa yang sangat panjang. Saya boleh tunjukkan dalam hal-hal yang ini dalam tempoh yang singkat macam inilah. Allahu'alam. Ada soalan baru, how to deal with leader who like to underestimate female staff capability? Cik Nazrin. Jawapannya sangat-sangat panjang, tetapi saya nak tanyakan sanggup atau tak sanggup untuk buat. Yang pertama sekali adalah bercakap telus, bukan kurang hajar, bukan dengan semangat yang membuak-buak, tetapi mention
open line of communication. Sekiranya benda itu masih lagi berlaku and you're not appreciated, maka berdoalah kepada Allah, merintihlah kepada Allah, sebab kita tak boleh ubah hati manusia. If that does not happen juga, maka carilah bos lain, carilah kerja lain. Buruk sangat bunyi saya cakap macam ini, tetapi when I give this to people, when I coach them macam ni, you are in charge of your career, bukan orang lain. If you have the opportunity to learn how to interact with them, maka belajarlah. Salah satu cara adalah very open line of communication. Because I don't feel like you appreciate my capability. I would like to ask how do you assess me? And where do you want me to be? Sebenarnya what is the skill level that you want me to be? Okay. Kadang-kadang kemungkinan bila kita validate bukan sekadar female staff, male staff pun juga dibuatnya, tetapi kita tak berapa perasan. So right now it's about data gathering. But if you don't want to do that, maka you have your choice. Number one, bercakap benar, straight to the point, okay, tanpa belok-belok dan tanpa less emotional lah, not emotional, very factual. Yang pertama, find out as much information as possible. Yang kedua, provide a solution. Where do you want me to be? Okay, I will do sampai situ. So kalau saya sampai tahap ni, bos akui that I can do the job kan? Okay. So dia mesti ada clarity of KPI. Last but not least, tak berubah juga, find some place where you are appreciated. Okay. Tuan Mubin kata, adakah Ustaz Abid tu boleh anggap sebagai leader? Siapa tu? Abang Ghazali tak bercakap. Kejap lagi. I don't know Ustaz Abid, saya tak pernah berjumpa dengan dia, and it is not fair for me to just based on videos, articles apa semua to say so. Tetapi pada saya, he is a good person. Yang saya nampak dia orang yang baik. A good leader, kita kena tanya pada follower dia. Kalau follower dia kata bagus, maka baguslah. Kita ada buktilah kat situ. Saya tidak ada hak sebab saya tidak follow dia. Boleh Tuan Mubin? Okay. Abang Gaz, you had something to say. Sebab Abang Gaz Tuan Gaz akan bercerita esok. So I'm handing over the session to him. Okay, kalau tak ada mungkin pass balik pada Ustaz lah. Tuan Amin tolong mute ke? Baik, terima kasih kepada Cik. Terima kasih kepada Cik Nazrin. Saya kira perbincangan pada petang ni sangat menarik dan banyak sesi pertukaran idea yang berlaku, dan insya-Allah perkara ini saya rasa tidak akan terhenti di sini disebabkan masa mencemburui, dan saya difahamkan Cik Nazrin juga ada dengan urusan yang lain. Cuma mungkin saya boleh tambah sikit berkaitan dengan underestimate female staff capability ni. Perkara ini bukan sahaja berlaku di dalam negara, masuk kata dalam kelompok masyarakat yang maju, tetapi ataupun masyarakat yang tidak maju, dalam masyarakat maju juga berlaku dalam hal ini. Dan perlu memahami bagaimana sebelum kita membincangkan ataupun seperti mana Encik Nazrin sebut, persoalan pada petang ini adalah bukan membincangkan tentang orang lain, tetapi membincangkan tentang diri kita dan bagaimana pula kita berperanan untuk memperlihatkan kepada orang lain, kepada dunia yang kita adalah seorang yang berbeza daripada mereka dari sudut pemahaman kita dan juga bagaimana pengamalan kita mengikut daripada apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, yang mana Nabi merealisasikan apa yang disebutkan dalam Al-Quran, wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd, iaitu orang beriman lelaki dan orang beriman perempuan masing-masing itu saling membantu antara satu sama lain, dan melihat kepada peranan yang ditinggalkan. Bahkan ada juga golongan wanita yang turut serta di dalam peperangan, dan itu tidak dibantah oleh Nabi SAW kerana kemahuan dia, dan seperti mana yang disebutkan oleh Cik Nazrin tadi, kita membuktikan tentang kebolehan, capability kita itu sendiri. Baik, terima kasih kepada semua yang terlibat pada petang ini. Saya kira kita tak boleh untuk memanjangkan lagi sesi, memandangkan Cik Nazrin juga ada urusan yang lain. Terima kasih saya ucapkan sekali lagi kepada NBO di atas inisiatif yang dibuat, dan mudah-mudahan kita dapat mengambil manfaat daripada pembincangan pada petang ini, dan insya-Allah pada sesi yang akan datang kita akan bersama dengan Cik Ghazali
akan membincangkan topik yang lebih menarik insya-Allah esok pagi pada jam 10 pagi. Iaitu kita akan membincangkan tentang making valued decisions. Dan bersama dengan Cik Ghazali esok, dan kita akan tengok apa yang boleh untuk Cik Ghazali berkongsi dengan kita. Terima kasih sekali lagi, dan kita sudahi dengan membaca tasbih kafarah dan surat Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Syujana, I think point yes, good leaders must have emotional intelligence. Otherwise tak layak jadi leader. Layak jadi pekerja saja. Thank you everyone. Kita jumpa lagi.